Oh hai, buat apa tu? Hari ni kita nak buat Taiwanese sweet potato balls. Susah nak sebut. Jom kita start. Okay, first kita ambil sweet potato purple dengan orange, and then kita rebus sampai empuk. Kemudian kita hancurkan and then biarkan sejuk kejap. Lepas tu masukkan 3/4 cawan tepung ubi kayu. Yang ni kena agak-agak lah. Kalau kering basahkan, kalau basah tambah lagi tepung. Lepas tu kita pun uli and then gelik-gelik macam kepuk leko. Lepas tu potonglah kecil-kecil macam ni. And then taburkan tepung ubi kayu lagi untuk bagi dia tak melekat. Lepas tu kita masak. Bila dia dah terapung, dah boleh bawa keluar and letak dalam air. Untuk nak hidang, kita ambil dahsyat bunyi dia. Ambilkan air cincau, tuang ke atas ais. Tambah lagi cincau yang dah dipotong. And then masukkan potato balls tadi. Lepas tu tuang dengan susu cair. And sedia untuk dihidang.